Pertama adalah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Karena atas limpahan nikmat, hidayah serta inayahnya kita dapat bermuajah di tempat yang insyaallah mubarak ini. Yang kedua darinya, selawat serta salam senantiasa kita curahkan kepada junjungan kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada Allah Rasulullah Muhammad, dan kita tunggu dengan syafaatnya di yaumil qiyamah nanti. Jadi semoga kita semua di tempat ini akan diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatnya nanti. Amin Allahumma amin. Jemaah rahimakumullah, sebentar saya membacakan susunan acara yang akan kita lalui bersama. Yang pertama yakni pembukaan, yang kedua sambutan dari Kisah Muhammad, dan yang ketiga yakni acara inti, yaitu diskusi ilmiah yang akan disampaikan oleh Syekh Muhammad Nazir Abdul Nazir. Selanjutnya yakni tanya jawab, lanjutkan dengan penutup. Hadirin rahimahullah, marilah kita buka acara pada malam hari ini dengan bacaan suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Birahmatil Fatihah. Alhamdulillah, semoga dengan bacaan suratul Fatihah itu dapat melancarkan serta menambah keberkahan acara pada malam hari ini. Hadirin rahimakumullah, acara selanjutnya yakni sambutan dari Syaikh Bait yang akan disampaikan oleh Abu Syekh Muhammad. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kencang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ingkang kula hormati khususnya pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ummah dan seluruh para pengurus jajaran Dewan Guru Asatidzah, terkhusus tamu agung kita pada malam hari ini Syekh Muhammad Nazir dari Malaysia, hafizahullah taala. Semoga kita mendapatkan keberkahan beliau semua, amin Allahumma. Salawat serta salam tetap tercurah kepada junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan para pengikutnya. Alhamdulillah, terima kasih sekali Ustaz Syekh berkenan untuk hadir memberkahi pondok ini. Semoga bertambah-tambah keberkahan atas kehadiran kerauhan panjenengan ke Pondok Pesantren Nurul Ummah ini, dan semoga safar antum dari Wali Songo termasuk beberapa wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah beliau lalui dari ujung Bangkalan, kemudian Jawa Timur, Jawa Tengah sampai ke Jogja, berikan keberkahan untuk kita semua, amin Allahumma amin. Kalau kata Bapak Ibu, jangan remehkan mencintai orang soleh. Jadi jangan dianggap remeh kita mencintai orang soleh itu, karena mencintai orang soleh itu bisa menyelamatkan kita, bukan karena amal kita, tetapi karena rasa cinta kita kepada orang-orang yang soleh tersebut. Dan cukup saja ini yang bisa kami sampaikan. Terima kasih, beri-beri terima kasih jamaah rombongan dari Malaysia berkenan hadir untuk memberkahi Pondok Pesantren Nurul Ummah. Semoga kedepannya pondok ini dan seluruh santri dan santriwati mendapatkan ilmu yang barokah, amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kami sampaikan kepada beliau Syekh Muhammad. Hadirin rahimakumullah, sampailah kita kepada acara inti, yakni diskusi ilmiah yang akan disampaikan oleh beliau Syekh Muhammad Nazir Abdul Nazir. Kepada beliau waktu dan tempat kami
على نبينا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bi khair wa ba'd. Saya muliakan lagi saya kasihi saudara pengurusi majlis. Saya hormati lagi saya kasihi Gus Haqqi hafizahullah ta'ala. Juga tidak dilupakan kepada Mbah Kiai Ahmad Zabidi hafizahullah ta'ala wa ra'ahu wa atala umrahu, amin ya rabbal alamin, fi sihah wa afiyah. Juga kepada Gus Azmi dan seluruh keluarga Kiai Ahmad Zabidi, seluruh pengurus di Pondok Pesantren Nurul Ummah, para santri, para santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita memanjatkan setinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang barokah ini dapat sama-sama kita berkumpul. Seingat saya ini adalah kali ketiga saya di sini dan kesemuanya dengan tidak dirancang. Kerana cadangan menziarahi maqam para wali bermula daripada Jawa Timur sehingga ke Jawa Tengah. Cuma kita tidak ke Cirebon melawat Sunan Gunung Jati kerana kekangan masa dan jarak yang agak jauh. Dan esok kami akan pulang ke Malaysia pada petang esok insya-Allah, menaiki kapal terbang di bandara Yogyakarta insya-Allah. Jadi hari ini ditamatkan lawatan pada lawatan yang terakhir di maqam para Raja Mataram, di maqam Ki Ageng Pemanahan dan Penembahan Senopati dan para raja yang lain yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bumi Yogyakarta ini khususnya dan seluruh bumi Islam umumnya diberkati dan juga dijaga oleh Allah daripada sebarang perkara yang tidak baik. Saya tidak berniat untuk bercakap panjang kerana kami pada hari ini dah seharian dari pagi sehinggalah sekarang bersama dengan rombongan 40 orang rombongan, termasuk ibu saya, isteri saya dan anak-anak saya pun hadir. Juga para santri di pondok saya di Kedah juga hadir sebahagiannya, kebanyakannya. Hanya 2 orang saja tidak hadir, cuma santri kutab yang kecil-kecil tidak hadirlah. Mereka ada di pondok saya. Para hadirin yang dirahmati Allah, ada 3 perkara yang disebut oleh Al-Imam Muhyiddin, yaitu Syekhul Akbar Muhyiddin Ibnu Arabi radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau menyebutkan bahawa, kata beliau, fi akhiriz zamani wa nadhunnu haluna annana fi akhiriz zaman. Ini kata Maulana Syekh Ali Jumaah hafizahullah ketika mensyarahkan kalam Sayyidina Syekhul Akbar Kibritul Ahmar Al-Imam Muhyiddin Ibn Al-Arabi rahimahullahu ta'ala, mengatakan bahawa pada akhir zaman, dan kata Maulana Syekh Ali, dan saya menyangka sekarang kita berada pada akhir zaman tersebut. Lianna al-awsaf kullaha tatahaqqaqu fima akhbara bihi Sayyidul Khalqi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kerana segala sifat yang mensifatkan tentang akhir zaman itu telah menepati pada zaman ini. Apa kata Sayyidina Muhyiddin Ibn Al-Arabi rahimahullah? Yuyassiru 'ala an-nasi salasatu asya'.
dimudahkan kepada manusia ini 3 perkara. Yaitu yang pertama al-hajju wal ilmu wal wilayah. 3 perkara yang dimudahkan, kata Sayyidina Muhyiddin Ibn Al-Arabi rahimahullah. Yang pertama, haji dimudahkan. Yang ini mudah untuk kita sampai ke tempat haji. Dulu kalau ingin menunaikan haji, terpaksa menaiki kapal laut, dan perjalanan mengambil masa 1 ke 2 bulan. Dan kadang-kadang tidak selamat dalam perjalanan, mungkin disebabkan kerana adanya perompak dan lanun yang akan merompak perjalanan para hujjaj ketika untuk menunaikan haji di tanah Makkah. Karena itu kerajaan Islam pada zaman dahulu seperti Uthmaniyah, seperti kerajaan Demak Bintoro, diceritakan bahawa Kanjeng Sunan Kudus adalah merupakan Amirul Hajj, yaitu ketua haji yang diarahkan oleh kerajaan Demak Bintoro untuk menemani perjalanan para hujjaj ke tanah Makkah Al-Mukarramah. Jadi maksudnya, kalau dibaca Amirul Hajj, seolah kita akan hanya faham, kalau tidak mengerti tentang sejarah, kita akan menggambarkan seolah-olah dia hanya menemani sahaja perjalanan dan membimbing masyarakat tanah Jawa ketika mana menunaikan haji di tanah Mekah, dan juga melaksanakan haji dan dibimbing oleh beliau. Tak. Kata masyayikh, sebenarnya gelaran Amirul Hajj ataupun pembimbing haji pada zaman tersebut, kalau diutus oleh kerajaan Islam pada ketika tersebut, khususnya kerajaan Demak Bintoro yang memimpin kerajaan tanah Jawa pada ketika tersebut, dihantar bersama dengan batalion tentera yang mengiringi perjalanan haji pada ketika tersebut, yang akan diiringi oleh para tentera untuk menjaga keselamatan dalam perjalanan. Ini gelar Amirul Hajj. Manakala Kanjeng Sunan Kudus, seperti yang kita sedia maklum, beliau adalah Syekhul Islam, Qadhi Qudah, sezaman dengan Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami, sezaman dengan Al-Imam Qadhi Abi Su'ud rahimahullahu ta'ala, yang merupakan Syekhul Islam bagi kerajaan Turki Uthmaniyah. Dan beliau juga Syekhul Islam bagi kerajaan Demak Bintoro dan Qadhi Qudah, serta Panglima Agung bagi kerajaan Demak Bintoro. Jadi ini pahlawan yang agung yang menemani perjalanan para hujjaj. Dimudahkan oleh Allah pada zaman tersebut. Itu setelah zaman Al-Imam Muhyiddin Ibn Arabi. Dan zaman ini lebih mudah lagi. Dimudahkan dengan menaiki kapal terbang, perjalanan yang mengambil masa 2 bulan disingkatkan menjadi 8 jam, 10 jam dan seumpamanya, mengikut kepada kedudukan negeri tadi daripada Makkah Al-Mukarramah. Jadi Al-Imam Muhyiddin Ibn Al-Arabi telah melihat dengan Ainul Kasyaf, pandangan kasyaf, bahawa di antara perkara yang dimudahkan pada akhir zaman adalah Al-Hajj. Yang kedua, Al-Ilm. Ilmu dimudahkan oleh Allah. Zaman dahulu untuk mendapatkan ilmu perlu musafirnya jauh, perlu dengan perjalanan yang panjang dan safar yang mungkin bahaya dalam perjalanan tersebut, melangkaui Bukit Bukau, Gunung Ganang, dan juga lautan yang luas yang tidak tentu mungkin boleh sampai ataupun tidak. Sehingga mereka benar-benar mengamalkan apa yang disebut oleh Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Memang sungguh kadang mereka mati dalam perjalanan. Dan yang ketiga, yang kedua, ilmu ketika zaman ini dimudahkan oleh Allah. Ya, sekarang sudah ada internet. Nah, kadang ada orang tidak perlu lagi bermusafir jauh untuk mendengarkan ilmu seperti mana yang kita pancarkan sekarang ini. Kalau dibuat live, yang ada di Malaysia boleh dengar, yang ada di Jawa Timur boleh dengar tanpa datang ke Jogja, yang boleh yang duduk di Amerika Syarikat pun boleh dengar, yang hanya membezakan hanya 1 atau 2 saat sahaja, mengikut kepada kadar internet yang ada pada ketika tersebut. Kalau lambat, kalau di sana terputus, dia yang terputus. Kalau di sini terputus, ya kita terputus. Dan kalaupun itu ada rakamannya, dimasukkan ke dalam YouTube. Pengajian yang 30 tahun yang lalu boleh didengar pada zaman ini. Mendengar suara syekh tersebut seakan-akan kita berada di depannya, walaupun ia hanyalah hikayah.
hikayat suara sahaja, bukan suara yang sebenar. Karena dia adalah diambil suara daripada guru tadi, dimasukkan dalam rekorder dan kemudian dipancarkan semula setelah 30 tahun. Seolah kita sedang berada dalam majlisnya beliau. Tapi sebelum ini pada 100, 300, 200 tahun yang lalu, ini sukar untuk didapatkan. Dan ini telah dipandang dan dilihat oleh Syekh Muhyiddin Ibn Al-Arabi rahimahullahu ta'ala Kibritul Ahmar, dengan pandangan mata kasyaf beliau, bahawa akan mudahnya ilmu itu didapatkan. Zaman dahulu ingin dapatkan ilmu perlu menulis sendiri di atas kertas, dan perlu untuk menyiapkan dakwat yang perlu diambil daripada bahan alami dan kemudian dijadikan dakwat, kemudian dijadikan kertas dan seumpamanya, sukar. Sebab itu kalau kita baca dalam Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum, kita akan dapati Al-Imam Az-Zarnuji rahimahullah menceritakan bagaimana cara penuntut ilmu menggunakan masanya. Selain daripada mutala'ah ilm, selain daripada muzakarah ilm, kalau tidak ada apa urusan, disusun kertas katanya. Disiapkan bahan-bahan untuk pengajian esok, seperti dakwat, kemudian mihbarah, bekas dakwatnya, dan kemudian diasah buluh ataupun khalam yang akan digunakan. Sekarang tidak perlu lagi. Sekarang cukup pergi ke kedai penjualan pen dan juga kertas, buku, cukup diambil, beli dan kemudian digunakan. Malah dikumpul pen pula. Dah ada satu pen, dibeli 2 lagi pen, 3 pen, 4 pen, dan penuh dalam kotak pen, dan pensel lagi dan seumpamanya. Digunakan kalam tadi untuk menulis dan mudah dibeli dan dijual hanya dengan tidak lebih daripada harganya yang maksudnya mampu dimiliki oleh setiap penuntut ilmu. Ilm, yassarallahu lana al-ilm. Maksudnya Allah Ta'ala memudahkan kepada kita ilmu. Dan yang ketiga, dimudahkan dengan wilayah, kewalian. Yang ini apa yang disebutkan oleh Al-Imam Muhyiddin Ibn Arabi rahimahullahu ta'ala, dimaksudkan dengan dimudahkan baginya jalan wilayah. Sayyidi Muhyiddin radhiyallahu ta'ala anhu, kata Al-Imam Ali Jum'ah hafizahullah, kata indahu hukmun gharibun jiddan. Dia kata, dia ada hukum yang gharib, yang pelik. Apa dia hukum ataupun hikam? Kalau kita katakan hukum hikam, indahu hikamun gharib jiddan, dia ada hikmah yang luar biasa pelik. Apa kata beliau? At-tasdiqu bina ainul wilayah, kata beliau. Membenarkan kami para wali adalah salah satu daripada bentuk kewalian. Cukup membenarkan kewalian seorang wali, maka orang tadi sudah boleh mendapatkan wadah untuk menjadi wali. Batu kata Al-Imam Muhyiddin bin Arabi, at-tasdiqu bina wilayah, membenarkan kami itu adalah kewalian itu sendiri. Batu hadirin yang dirahmati Allah, Al-Imam Muhyiddin bin Arabi menyebutkan perkataan ini adalah sebagai satu kunci untuk membezakan seseorang yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kuncinya untuk mendapatkan kewalian ataupun tidak. Seseorang yang ketika mana mendengar dan melihat kisahnya para wali, datang kepadanya ainul ingkar. Ingkar terus, ketika dengar dia cerita wali, dia terus diingkarinya. Dia tak pernah temu dengan wali tersebut, dan dia sendiri tidak berhadapan dengan kisah tadi. Dan sedangkan perkara yang berlaku kepada para wali Allah Ta'ala, karamah dan seumpamanya, itu adalah amrun qariqun lil adah, seperti mana kita pelajari dalam ilmu akidah. Apa makna karamah? Apa makna karamah? Santri, apa makna karamah? Karamah apa? Amrun qariqun lil adah alladhi yadhharu ala yadi rajulin salih. Rajul tadi maksudnya seseorang yang saleh. Kalau kita terjemah, bukan lelaki yang saleh, kerana perempuan juga boleh jadi wali. Jadi rajul tadi diterjemahkan dengan seseorang, ya kan? Tapi perempuan berasa hati pula, santriwati kata, kami jadi tukang masak saja, kan? Tak boleh jadi wali kami. Boleh jadi wali. Syekh Bajal Haban, ada seorang wali Allah Ta'ala di Hadramut, diceritakan bahawa beliau sering menjadi kewalian beliau, tinggi kewalian beliau adalah kerana bersabar dengan istrinya, yang mulut istrinya popet.
dan selalu memaki hamunnya dan kemudian mengatakan tidak baik kepadanya. Sabarnya tersebut menyebabkan Allah meninggikan darjat beliau. Satu hari, sebab kerana tidak tahan dengan yang diucapkan oleh isterinya di rumah, maka dia keluar daripada rumah pergi ke satu bukit. Di atas bukit tersebut masuk ke dalam gua, cadangannya untuk berkhulwah. Temu dengan 3 orang awliya lagi, wali Allah Ta'ala, orang soleh yang berada dalam gua tersebut. Dan ketika para wali itu berada dalam gua tadi, ketika sampai waktu makan, dia minta izin untuk bersama dengan mereka duduk dalam gua tadi. Maka sampai pada waktu makan, salah seorang wali tersebut menyebut, diangkat tangan dan kemudian dibacakan doa. Tidak didengar doanya. Dan turun makanan dari langit dan dimakan oleh keempat mereka. Masuk waktu yang kedua, giliran orang yang kedua pula ditunjuk, ya, tadi saya dah baca, kamu pula. Kawan yang kedua pula angkat tangan. Senyap, tak sebut apa. Turun makanan daripada langit. Masuk waktu yang ketiga, macam tu juga dilakukan. Angkat tangan, turun makanan daripada langit. Ini kalau santri di sini boleh lakukan begitu, amin. Nah, Masya Allah, tak perlu ke santrimat lagi, ya. Kemudian setelah waktu yang keempat, sampai waktu giliran Syekh Bajal Haban. Pada waktu giliran beliau, sampai saja kepada beliau ditanya kepada 3 orang wali tadi. Dia pun jadi penasaran. Nak baca apa ini? Katanya. Lalu ditanya, saya mau tanya sungguh-sungguh, katanya. Apa yang dibaca oleh kalian? Doa apa yang dibaca sehingga Allah Ta'ala turunkan karamah, makanan turun daripada langit? Saya tak dengar kamu baca apa. Maka kata 3 orang tadi, kami membaca doa, ya Allah, dengan berkat sabarnya Syekh Bajal Haban, turunkan makanan kepada kami. Dengan berkat sabarnya Syekh Bajal Haban. Rupanya disebut nama beliau. Dan disebutkan sifat sabarnya beliau menyebabkan turunnya makanan tadi daripada langit. Terus Syekh Bajal Haban lari keluar daripada gua tadi. Rupanya mereka bertawassul dengan dia sehingga dapatkan karamah yang macam tu sekali. Baru dia tahu rupanya namanya sangat barakah. Dia tahu, sebenarnya dia sudah tahu sejak pada asal lagi, kerana dia wali Allah Ta'ala. Tapi kadang-kadang, ya, wali juga manusia. Jadi kadang perlu juga kerehatan. Jadi akhirnya balik dia ke kampung dan tak lama kemudian wafat dia. Ketiga-tiga wali ini yang duduk di dalam gua ni tahu, kata, dengar cerita, kata Syekh Bajal Haban telah wafat. Maka mereka turun daripada gua, pergi ke kampung Syekh Bajal Haban. Dilihatlah, ini rupanya yang duduk dengan kami di dalam gua tersebut. Tanpa sempat dia maklumkan siapa nama beliau, rupanya kami bertawassul dengan sahib kepada yang kami tawassul tersebut di dalam doa kami setiap hari, sehingga diturunkan makanan oleh Allah Ta'ala berkatnya Syekh Bajal Haban. Dan kata para ulama, hakikat Syekh Bajal Haban menjadi wali besar tadi adalah kerana isterinya. Kerana isterinya penyebab kepada dia mendapatkan kesabaran yang tinggi. Dalam riwayat lagi menyebutkan bahawa isterinya juga lebih tinggi kewalian daripada suaminya. Tetapi saking kasihnya beliau kepada suaminya tersebut, dia tidak mahu dirinya lebih tinggi daripada suaminya. Maka dia menguji suaminya dengan sabar, sehingga suaminya punya kewalian lebih tinggi dari isterinya. Masya Allah. Gitu. Jadi kalau kata si isteri boleh berjalan di atas air, si suami baginya ingin boleh berjalan di atas udara. Dia tak mau dia yang terbang, suaminya di atas air berjalan. Kewalian, mendapatkan karamah. Boleh santriwati kalau jadi nanti jadi wali yang boleh untuk menyebabkan, jangan maki hamun suami lah, untuk kata konon-konon untuk bagi sabarkan suami. Kata saya memaki kamu adalah untuk meninggikan kewalianmu. Tidak. Saya tidak masak pada hari ini adalah kerana untuk meninggikan kewalianmu, wahai suamiku. Ayat santriwati, kan? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kewalian wilayah itu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada akhir zaman, kata al-Imam Muhyiddin Ibn Arabi rahimahullahu taala, sehingga beliau mengatakan satu hikmah yang luar biasa, at-tasdiqu bina wilayah. Membenarkan kami sahaja adalah jalan kewalian. Karena zaman ini benar, jelas kita melihat depan mata kita bahawa ada kelompok yang hanya sekadar mendengar sahaja kewalian ataupun karamah seseorang wali, maka dia terus menafikan dan menidakkan perkara tersebut. Malah lebih buruk lagi,
menentang dan melawan dengan para awliya Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan kesombongan mereka terhadap para wali Allah Subhanahu wa taala, yang sedangkan mereka ini adalah orang-orang yang sentiasa berdoa kebaikan kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk umat tadi adalah orang yang memaki hamunnya tadi. Tamam. Kalau itu kata Imam, at-tasdiqu bina wilayah. At-tasdiqu bina wilayah. Jadi kalau sekadar kita membenarkan sahaja, melihat dan juga meyakini perkara tersebut, maka itu sahaja sudah boleh untuk menyebabkan seorang tadi mendapat kunci menjadi wali Allah Ta'ala. Para santri dan santriwati, para guru yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, pengajian kita jangan hanya berniat untuk mendapatkan apa yang di dunia sahaja. Kalau kita berniat pengajian kita hanya untuk mendapatkan makanan pada esok hari, kita belajar di pondok, kemudian katanya setelah belajar di pondok ini saya boleh masuk ke universitas, kemudian saya akan boleh mendapatkan sijilat, banyak sijilnya daripada bachelornya, kemudian naik kepada masternya, dan kemudian naik kepada PhD, S1, S2 dan S3. Itu saja kemudian menjadi dosen di universiti, kemudian menjadi pensyarah, menjadi orang besar di dalam partai politik contohnya, kemudian menjadi pemimpin negara, dan kemudian duitnya banyak. Kalau itu sahaja kehidupan kita, maknanya kita hanya hidup untuk mencari apa yang perlu bagi perut kita, dan kemudian dikeluarkan balik semula di dalam tandas, dan kemudian kita akan mati dimakan perut kita nanti oleh ulat. Itu saja. Jadi apa bezanya kita dengan beruk? Apa bezanya kita dengan kera? Apa beza kita dengan kerbau, lembu yang ada, sapi yang ada di tepi jalan? Apa bezanya kita? Mereka juga hidup untuk makan. Lebihnya lagi mereka mungkin lebih tidak ada dosa. Dan mereka juga berzikir karena mereka tidak ada partai politik. Nah, mereka tidak akan menuduh dan juga memfasikkan pihak lawannya. Kerbau tidak pernah kita dengar menyebutkan fasik kepada lembu. Nah, kera kita tidak pernah menyebutkan kafir kepada harimau. Dan itu yang berlaku di alam binatang, dan kita lebih berat lagi daripada itu. Kalau hanya sekadar hidup untuk makan dan kemudian minum dan kemudian buang kembali, nah, makanan yang kita makan tersebut, dan kemudian mati dimakan semula oleh ulat, maka tak ada beza apa kita dengan binatang. Jadi ada perbezaan sedikit. Jadikan perbezaan sedikit. Ilmu kita dijadikan oleh Allah untuk kita amalkan. Dan jangan hanya belajar ilmu untuk melihat pandangan zahir yang ada di depan mata kita sahaja. Malah berniat untuk meningkatkan lagi kerohanian kita agar moga-moga dipilih menjadi wali khas di sisi Allah Ta'ala. Seperti barakahnya bumi tanah Jawa ini, Yogyakarta, tanah Jawanya, Allah Ta'ala berkati dengan para wali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah Ta'ala kurniakan. Dan mereka itu punya kunci. Kuncinya apa? Tadi, at-tasdiqu bina wilayah. Membenarkan mereka saja telah menjadi wali. Membenarkan mereka, mengiyakan mereka, tidak bersikap konfrontasi dengan mereka, berkasihan dengan mereka, mencintai mereka. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang bersama dengan siapa yang dia cintai. Karena itu kalau kita mendapatkan perkara tersebut dengan baik, insya-Allah Allah Ta'ala akan menjadikan seorang penuntut ilmu tersebut bukan hanya menuntut ilmu tadi untuk mendapatkan jabatan, untuk mendapatkan sesuatu hal keduniaan. Sebaliknya, dia tuntut tadi adalah kerana Allah. Dan ini yang disebut oleh para ulama, ada dua perkara yang kamu perlu ingat sungguh-sungguh dalam perjalanan kepada Allah. Yang pertama, Allah maqsudul kull. Allah adalah maksud seluruhnya. Apa saja yang kita lakukan kerana Allah, untuk Allah, kepada Allah. Apa sahaja dari Allah kepada Allah, bersama Allah, semuanya. Faham? Lillah, ma'allah, billah, fillah, semua. Dan yang kedua, kena ingat, ketika nak menjadikan Allah maksudul kul, jangan banyak berpaling. Karena al-multafitu la yasil. Yang banyak berpaling tidak akan sampai. Kamu ingin pergi ke pondok untuk belajar. Tiba-tiba lihat santrimat.
berhenti dulu. Ambil satu makanan, ambil satu pok mie, Indomie, segala mie diambil. Kemudian bila keluar daripada bilik, terlupa nak ke mana. Saya nak ke mana ni? Ke kelas, ke pengajian, atau ke pondok balik untuk makan pok mie yang telah dibeli tadi. Al-multafit la yasil. Kalau itu dicontohkan dengan mie, ya masih mudah. Bagaimana kalau dengan wanita? Ke pondok bukan karena ingin belajar, tapi karena ingin melihat yang dicintainya. Ini maksudnya hakikah. Ya. Jadi berjalannya tadi dengan bawa beg kitab yang besar dan seumpamanya adalah kerana untuk dipandang pada waktu tersebut oleh kekasihnya. Ya. Salah seorang santriwati itu ingin dilihat, kata, oh ini adalah seorang pelajar santri yang belajarnya rajin, Masya Allah, Tabarakallah. Hakikatnya kosong. Begnya tadi seolah dibawa dan penuh dengan, asalnya penuh dengan beras, tapi ditebuk dengan lubang. Sepanjang jalan tadi disangkanya bawa beg yang besar dengan berasnya, tetapi di tengah jalan itu luruh sebiji demi sebiji. Nah, sebutir demi sebutir beras tadi jatuh, dan akhirnya sampai ke tempat yang ingin ditujuinya, dibuka bagnya kosong. Macam tu amalan kita. Ingin kepada Allah, kodonnya penuh dengan amalan, sampai kepada Allah kosong. Seperti bekas yang ditebuk, yang tidak akan lekat amalan yang kita lakukan tersebut. Al-multafit, al-multafitu, sambung, la yasil. Al-multafitu la yasil. Pegang dua ini. Allah maqsudul kul. Yang kedua, al-multafitu la yasil. Pegang dua ini, insya-Allah kamu akan jadi seorang yang mulia pada masa akan datang, menjadi santri dan santriwati yang dibanggakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ucap terima kasih banyak-banyak kepada pihak pesantren Nurul Ummah yang selalu menjemput saya kalau saya hadir ke sini, khususnya Gus Haqi. Moga Allah Taala berkati beliau. 3 kali dah beliau jemput saya. Beliau sekali pun tidak pernah datang ke Malaysia lagi. InsyaAllah nanti beliau pula datang ke Malaysia, insyaAllah. Sama dengan Gus Azmi, dibawa dengan Mbah Kiai Ahmad Zabidi, insyaAllah ke pondok saya nanti, insyaAllah. Jadi kita aturkan, moga-moga Allah Ta'ala berkati keseluruhan, seluruh guru-guru yang ada di pesantren Nurul Ummah, para santrinya, para santriwatinya, diberkati oleh Allah, diberikan dengan kebaikan, diberikan ilmu yang bermanfaat, diberikan dengan wilayah kewalian, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Menjadi wali Allah Ta'ala, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin juga soal lain mungkin. Pulang. Ya, boleh, insyaAllah. Sekarang tanya jawab, berbuka 2 pertanyaan awam. Kalau ada langsung angkat tangan. 2 pertanyaan, monggo. Sing putri ada? Yang laki-laki 2, 1. Ayo kita angkat. Bismillah. 1. Ayo. 2 pertanyaan. Monggo. Mumpung beliau di sini. Ada tim mahasiswa? Ya, wes 2 cukup. Nah, sing pertama yang dulu sampean. Nanti baik, berdiri, namanya siapa? Bismillah. Bagaimana caranya menguatkan niat kita untuk pergi ke sesuatu tempat biar tidak menggok-menggok? Kita nahnu lana tafid hatta nastaqim. Langsung pertanyaan 2, ya, langsung pertanyaan kedua apa? Langsung. Berdiri. Langsung. Bismillah, ingin bertanya mengenai itu Syekh, Nur Muhammad dan penciptaan alam semesta nih. Itu sebenarnya seperti apa? Ta'rif min Nur Muhammad wa khalqul alam. Ma ta'alluqu baina Nur Muhammad wa khalqul alam. Mungkin cukup 2 pertanyaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Soalan yang pertama tadi ditanya bagaimana untuk kita tidak berpaling kiri dan kanan ketika dalam perjalanan. Al-multafit la yasil. Bagaimana tidak mau iltifat, tidak mau berpusing ke kiri dan kanan. Yang pertama perlu meluruskan tujuan kita, kemana kita akan pergi. Karena itu disebut oleh para sufi, Allah maqsudul kul. Itu jadikan yang pertama dahulu. Allah adalah tujuan yang paling utama. Ketika dijadikan Allah tujuan yang paling utama, maka ketika tersebut dia tidak akan berpaling lagi. Ya, kita manusia biasa melakukan kesilapan. Kadang-kadang kita terlupa. Dalam perjalanan itu akan terpusing juga melihat pujian manusia kepada kita, maka kita akan terhenti sekejap. Nah, pandangan orang kepada kita, maka kita terhenti. Maka bagaimana kita nak betulkan semula perkara tersebut? Melihat kembali kepada maksud asal. Allah maqsudul kul. Karena itu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha wa fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Jadi hadis ini jelas, menjelaskan kepada kita bahawa ketika mana seorang tadi berpaling niatnya daripada Allah kepada sesuatu maksud dengan dunia, maka ketika tersebut dia akan mendapatkan apa yang diinginkannya tadi, tetapi dia tidak mendapatkan maksud utamanya, Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka luruskan pandangan kita. Ya, pandangan mata manusia ini bersifat binokular atau monokular? Binokular kah monokular? Ya? Monokular atau binokular? Mana tu ni? Pandangan lembu monokular atau binokular? Ya? Mana tu? Ni mana Alif Najmi? Dahlah tidak. Apa dia? Binokular ke binokular? Monokular? Mana satu ni? Manusia monokular. Santriwati. Manusia binokular wala monokular? Manusia monokular. Baik. Itu ya dah. Monokular. Mana satu ni? Apa yang lama ingat Asim? Mana? Monokular ke binokular? Monokular. Itu kan mono. Binokular kan tu. Dan apa ni, binokular kan dia pandang ke situ kan. Monokular dia akan pandang ke sini kan. Ya betul, monokular. Binokular dia akan pandang satu arah. Jadi dia akan, ya betul. Stereoskopik. Dia main mana pula. Yang mana stereoskopik siapa dia? Iyalah, lepas tu dia pandang macam mana? Tak apalah, mana pun cari sendirilah yang tu. Saya pun lupa dah tu. Cuma poin dia yang paling utama sekali, Allah Ta'ala jadikan mata manusia ni dua di depan. Dan kita kalau memandang ke depan, ke kiri dan kanan kita ni akan jadi agak sedikit kabur. Betul? Tujuannya untuk apa? Untuk maksudul kul. Kita ke depan sebenarnya. Arahkan ke depan. Baginda Nabi SAW ketika mana dalam perjalanan hijrah, waktu ketika Sayyidina Suraqah sebelum masuk Islam mengejar baginda Nabi daripada belakang, Sayyidina Nabi berpaling atau tidak? Tidak berpaling. Malah Nabi meneruskan perjalanan beliau dengan zikir. Yang melihat ke belakang Sayyidina Abu Bakar, kerana bimbang pada waktu itu dengan keselamatan baginda Rasul. Tetapi Nabi tetap dengan pandangan beliau ke depan. Sehingga Allah Ta'ala menunjukkan mukjizat baginda Nabi yang agung. Kaki kuda Suraqah akan terjelepuk masuk ke dalam tanah. Masuk ke dalam tanah setiap kali ingin datang kepada Nabi SAW. Dan Nabi tidak berpaling. Dan ini menunjukkan contoh besar kepada al-multafit la yasil. Dan Nabi tidak iltifat. Nabi meneruskan perjalanan Nabi.
Dan apa pula Sayyidina Suraqah punya pandangan setelah datang kepada Nabi SAW? Sayyidina Suraqah ketika datang kepada Nabi SAW kata kepada beliau, kalau kamu balik dan kamu tidak melakukan yang buruk kepada kami juga tidak akan lakukan yang buruk kepada kamu. Faham? Maka kamu balik pulang dan kemudian saya janjikan, dia kata, kalau kamu masuk ke dalam Islam, saya akan janjikan kamu dengan perjanjian yang bagus. Dia kata, apa yang kamu akan bagi kepada saya kalau saya masuk Islam? Kata Nabi, saya akan bagi kepada kamu dengan gelang emas yang dipakai oleh kerajaan Parsi, Raja Parsi. Suraqah kata, baik, saya pegang dengan janji tersebut. Terus balik beliau dan kemudian beriman, dan beliau yang telah mengubah pandangan dan juga perjalanan Quraisy untuk datang menangkap Nabi SAW. Dia kata, tak, Nabi tidak lalu jalan ini, pergi jalan lain. Dia yang menyelamatkan perjalanan tersebut. Hadirin semua, Sayyidina Suraqah ketika mendapatkan pengetahuan daripada Nabi tadi, yang Nabi kata, kamu akan dapatkan gelang daripada Raja Parsi. Masa tu Nabi dah ada kerajaan, Nabi sudah ada Madinah, Nabi baru nak ke Madinah. Tetapi kekuatan tidak iltifat lagi beliau pada waktu tersebut. Beliau juga mendapatkan pancaran seperti yang ditunjukkan oleh Rasulullah, yaitu Al-multafit la yasil. Beliau mengambilkan pandangan ataupun pancaran nur Nabi, yaitu tidak iltifat lagi setelah itu. Ya, saya pegang dengan Rasulullah. Maka akhirnya beliau sampai, dan ketika zaman Sayyidina Umar, berapa tahun selepas itu? Hampir 14 tahun, hampir 20 tahun setelah kewafatan Nabi SAW, barulah diberikan oleh Allah kepada Sayyidina Suraqah dengan ganjaran tersebut. Dan waktu itu menangis beliau ketika melihat gelang tadi, seolah beliau telah lupa pada waktu itu. Kenapa? Karena waktu ketika dijanjikan oleh Nabi dengan gelang, ia masih lagi dalam hatinya gelang. Tetapi setelah mengenal Rasulullah, mengenal Allah, tidak ada lagi gelang pada waktu tersebut dalam dirinya. Yang ada adalah Allah, Sayyidina Rasul. Maka dia tidak multafit lagi pada waktu itu. Santri ketika meletakkan Allah dan Rasulullah dalam perjalanannya, dia tak akan berpaling lagi. Boleh jadi dia berpaling pada permulaan, kerana seseorang, kerana ibu ayahnya suruh, kerana dia mencintai seseorang yang ada dalam tempat pengajiannya tersebut. Tapi ketika dia ikhlaskan kerana Allah dan melawan perasaan tersebut, insya-Allah dia akan diberikan dengan kebaikan. Ada seorang lelaki menunaikan solat, ingin meminang seorang wanita. Lalu disebut kepada wanita tersebut, kata, saya ingin meminang kamu. Wanita tadi mengatakan bahawa boleh kalau kamu ingin berkahwin dengan saya, tapi dengan syarat kamu tidak boleh tinggalkan solat jemaah subuh sahaja selama 40 hari. Mesti awal waktu, takbiratul ula dengan imam. Kebetulan imam itu adalah ayahnya beliau, ayahnya perempuan tadi. Daripada permulaan, lelaki ini ingin dapatkan wanita tadi, maka setiap pagi subuh, awal waktu sebelum imam sampai, dia sampai dah. Kerana nak dapatkan wanita tersebut, maka solat dia. Solat hari kedua, hari ketiga, hari keempat, hari kelima, sampai hari yang ke-40. Hari ke-41, wanita tadi tunggu. Dan ayahnya pun dah melaporkan, kata, lelaki ini memang sungguh tidak pernah meninggalkan 40 waktu tadi, 40 hari menunaikan solat pada awal waktu. Tapi kata si ayah tadi, memang bagus sungguh orang ini. Tapi hari ke-41 dia tidak lagi datang kepada perempuan tersebut. Hari ke-42 tidak datang. Sampai 1 tahun tidak datang. Wanita tadi pula tertunggu-tunggu. Pada mulanya dia yang mencari, dan akhirnya wanita tadi pula cari beliau. Lalu ditanya kepada pemuda ini, wahai pemuda, kenapa kamu tidak lagi datang untuk meminang aku? Saya telah dengar berita bahawa kamu telah melakukan tadi dengan berjaya. Kenapa tak masuk pinang aku? Lagi tadi tepuk dahi. Jadi Allah, saya lupa, kata beliau. Allah, mulanya saya memang inginkan kamu, saya melakukan demikian. Tetapi setelah saya lalui proses tadi, saya tidak lagi melihat kepada kamu lagi pada waktu tersebut. Karena pada waktu itu, saya telah menjadikan Allah tujuan saya. Allah maksudul. Allah. Betul. Maka ketika itu tidak lagi melihat apa yang lazat lagi pada waktu tersebut, melainkan yang lazat itu adalah Allah. Faham? Itu. Semoga nanti akan sampai nanti, insya-Allah. Yang kedua tentang Nur Muhammad. Ini sebenarnya perbahasan yang mendalam sebenarnya dalam ilmu hakikah. Tamam? Yang ditanya tentang Nur Muhammad dan seumpamanya.
Dan ini berlaku perbincangan panjang yang menyebabkan sebahagian kelompok menuduh dan juga mengatakan bahawa kelompok yang berpegang dengan pahaman Nur Muhammad itu adalah kelompok batiniyah dan seumpamanya. Sedangkan yang dimaksudkan oleh para awliya, para ulama tentang Nur Muhammad ketika mana mereka membahaskan tentang Nur Muhammad adalah dikira sebagai sumber ciptaan yang Allah Ta'ala jadikan. Ini berlaku perbincangan, ada yang menidakkan dan kerana menggunakan bahawa awal khalq kata mereka adalah al-ma. Awal penciptaan adalah air. Bagaimana mereka menyebutkan kata awalul khalq nur nabiyika sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Awal penciptaan adalah nur nabimu sallallahu alaihi wasallam. Tak, kata Maulana Syekh Ali Jumaah pernah ditanya tentang masalah Nur Muhammad. Maka kata beliau, awaliyah ini adalah awaliyah nisbah. Dia kata, awaliyah nisbah. Nisbah awal kepada jenis nur adalah nur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Awal nisbah bagi jenis air. Ataupun kita katakan bahawa Nabi tidak mengatakan awaliyah mutlak. Awaliyah mutlaqah. Tidak disebutkan awaliyah secara mutlak. Awal kejadian secara mutlak adalah nur Nabi Muhammad. Dan Nabi tak kata begitu. Nabi kata awal kejadian adalah Nabi Muhammad. Baik, pada sudut nur. Ni ada cahaya matahari, ada cahaya bulan, ada cahaya lampu. Cahaya berbagai cahaya. Faham? Dan cahaya yang pertama daripada cahaya-cahaya tersebut adalah cahaya Rasulullah. Apa masalahnya? Nah, kalau kata benda-benda lain dijadikan dulu, contohnya arash di atas mak katanya, arash di atas air, maka air jadi dulu daripada arash. Ya, tidak ada masalah. Pada sudut itu air dulu. Pada sudut cahaya, cahaya Nabi dulu. Tak ada masalah apa. Masalahnya ketika mana jadi rigid, terlalu keras, ingin menafikan dan kemudian mengkafirkan, malah menuduh bid'ah kepada orang-orang yang berpegang dengan nur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi awalu al-khalqi nur Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dipegang oleh ahli haqiqah sebagai pancaran kepada keilmuan dan juga disebut sebagai simbol kepada ilmu. Ilmu yang dipancarkan. Faham? Dan bila mana Nabi kita SAW menyebutkan kepada Sayyidina Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Jabir mengatakan, mata kunta nabiyan ya Rasulullah, maka Sayyidina Rasul mengatakan, kuntu nabiyan wa Adamu munjadilun fi tinatih. Aku telah menjadi nabi ketika Nabi Adam masih lagi berada di dalam adunan tanahnya. Aku telah jadi nabi pada waktu tersebut. Maka kata para ulama, antaranya Maulana Syekh Abdullah Said Lahji rahimahullah, ketika mensyarahkan kalam tersebut, kata beliau, ada sebahagian orang mensalah faham, mengatakan bahawa hadis ini tidak benar dan seumpamanya, kerana yang dimaksudkan bukan tidak benar, maris. Kata mereka, Nabi menjadi Nabi tadi adalah pada ilmunya Allah, katanya. Jadi maksud Nabi, kuntu nabiyan fi ilmillah, dalam takdir, wa Adamu munjadilun fi tinati. Kata Nabi telah menjadi Nabi dalam ilmunya Allah ketika Nabi Adam masih di dalam adunan. Baik, kita kalau kata sebut macam tu, kata Imam Subki rahimahullah, kalau dijawab begitu, maka apa bezanya dengan Nabi Nuh? Nabi Nuh juga telah menjadi Nabi dalam ilmunya Allah. Apa bezanya dengan Nabi Adam dan dengan Nabi Isa alaihissalam? Nabi Isa juga Nabi dalam ilmunya Allah. Baik, kalau kita belajar sifat ilmu bagi Allah, sifatnya ilmu bagi Allah Ta'ala, ta'alluqnya dengan tiga perkara kan? Ta'alluq dengan tiga benda. Boleh? Dia berta'alluq dengan suluhi. Betul? Tak, minta maaf. Ta'alluqnya ta'alluq suluhi. Minta maaf, saya tersilap. Ta'alluqnya ta'alluq tanjizi. Tanjizi. Ta'alluq ilmu itu ta'alluqnya tanjizi. Dia tidak ada suluh, karena suluh dia kata salih lil ilm, maksudnya tidak ilm. Dan tidak boleh tanjizinya tanjizi yang qadim. Tanjizi dah, tanjizi qadim. Dia tidak boleh tanjizi hadis. Tanjizi hadis sebagai ulama kata ya boleh juga ada kepada ilmu dengan tanjizi hadis, maksudnya berserta dengan perkara tersebut ada, maka ilmu Allah Ta'ala berserta dengan perkara tersebut. Tapi yang tepatnya tanjizinya tanjizi qadim, itu tidak ada khilaf. Suluhi tidak boleh. Dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah Ta'ala telah
mengetahui tentang para nabi alaihi wassalatu wassalam sebagai nabi sejak daripada sebelum nabi-nabi dijadikan lagi. Maka Nabi kita Muhammad SAW ketika menyebutkan kuntu nabiyan wa adamu munjadilun fi tinatih, bermakna Nabi ingin memaklumkan maksud yang baru. Bukan ingin memaksudkan bahawa aku itu telah menjadi nabi di dalam ilmunya Allah Ta'ala. Karena semua nabi dalam ilmunya Allah. Maka Nabi ingin memaklumkan hakikah bahawa aku telah menjadi nabi di alam ruh. Karena ruh Nabi Muhammad lebih utama dahulu daripada ruh Nabi Adam AS. Itu Nabi digelar Abu Ruh. Kalau pada sudut jasad, Nabi Adam adalah bapaknya Nabi SAW. Tapi kalau pada sudut ruh, maka Nabi Muhammad adalah bapaknya Nabi Adam AS. Maka Sayyidina Muhammad adalah Abu Ruh, dan bapak kepada segala ruh yang ada di dalam muka bumi. Dan Nabi kita Muhammad adalah awalun nur, nur yang pertama yang dipancarkan. Dan nur inilah yang dicari oleh para awliya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pancaran nur inilah yang dicari. Dan pancaran nur inilah yang menyebabkan orang yang terbuta mata hatinya, menyebabkan mereka terus dibutakan. Dan mereka menafikan, maka malah mereka menidakkan, malah mereka mengkafirkan para awliya yang berpegang dengan nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nur Nabi Muhammad, ini bahasanya yang saya sebutkan tadi secara ringkas. Panjang lagi perbahasannya ada dalam kitab yang dikarang oleh Syekh Muhyiddin Ibn Arabi sendiri, dan kitab-kitab beliau. Kemudian disyarahkan oleh Imam Gujarati rahimahullahu ta'ala dalam kitab Tuhfatul Mursalah kalau tak silap saya. Dalam kitab tersebut dibahaskan. Juga dibahaskan oleh Al-Imam Abdul Ghani Nabulsi rahimahullahu ta'ala. Dan sebahagian orang mengatakan ini adalah perbahasan falsafah di dalam tasawuf. Tapi sebenarnya ini adalah maksud kepada hakikah, yang mana kalau difahami perkara tadi bukan hanya dengan lafaz sahaja, tetapi perlu melalui proses riyadhah untuk mendapatkan, atau tirakat untuk mendapatkan perkara tersebut. Semoga Allah bagi faham kepada santri yang bertanya, insyaAllah amin ya rabbal alamin, untuk memahami dengan lebih setelah ini insyaAllah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا زدنا علما ووسع في رزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا واجعلنا محبوبا في قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا زدنا علما ووسع في رزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا وجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم، وجعلنا وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدعا بلا مثال، ولك الحمد والمنة والشرف على كل حال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih teman-teman menyimak